Dapat ice cream. Dapat banyak. Beli dua ais krim je. Duit lebih beli hadiah. Beli dua ais krim je. Duit lebih beli hadiah. Alah, mana cukup makan dua? Jangan tamak. Ais krim tu lain kali boleh beli lagi. Jangan tamak. Ais krim tu lain kali boleh beli lagi. Yelah, yelah. Abang, please. Yeah.